Okay guys, welcome back to my channel guys. So nama aku Adit Izhar. Okay, production. Okay, so aku minta maaf, aku baru buat YouTube. Okay, jangan lupa tengok video ni. Let's go. Okay guys, so hari ni aku nak buat unboxing guys. So okay, jangan lupa video ni disponsor oleh Soul of Sakura guys. So nak tengok apa? Jom kita mulakan video guys. Okay guys, so baju ni dah sampai malam semalam. Okay, kita tengok mana. Okay, baju ni datang daripada Soul of Sakura guys. So packaging bagus. Maaf saya terkoyak tadi. So kita tengok dulu apa yang di dalam isi dia. Oh guys, Soul of Sakura guys. Okay, ya, aku punya lengan pendek saja. So, yang mana nak beli baju ni, boleh beli dekat AJ Soul of Sakura. Okay, AJ dia. Ni nombor telefon dia 011 2324 140. Okay, baca ni ya. Follow, tag, support and enjoy yourself. Okay guys. So ni aku dah saya lah. Okay, video ni sponsor oleh Soul of Sakura. Okay, let's go guys. Okay guys, so okay, so sekarang okay, ni Soul of Sakura Okay, so aku nak cuba baju ni. Okay, jangan lupa tengok video lepas ni tengok video. Jangan lupa subscribe, like and share. Okay, stay tuned guys. All stop.